Okay, so sekarang kita tengah tengok ketam belavi. Mana dia tadi? Alamak, dia hilang. Cepat sungguh dia hilang daripada radar. Kau nak tengok ketam? Nampak, nampak. Ada banyak macam nampak tak? Itu nama dia ketam. Hai korang. Right now, Fah dekat Pantai Bagan Lalang. Okay, Pantai Bagan Lalang. Tengah tengok pemandangan pantai sini. So far so nice. Best untuk main layang-layang. Kat sana dia main layang-layang tau. Date time. Ada budak susah. Cantik kan? This is view. Keadaan petang sekarang pukul 4:56 petang dekat Pantai Bagan Lalang. Kat sana ada Avana Resort. What is best kat sini? Dia punya pantai macam macam nice-nice lah. Tapi sebab kau tengok pakai jean, rasa bersalah pula. Tapi rasa macam bersalah pula kalau tak masuk air ni kan. Best video. Cute. Tak apa, kita cari air pipe yang juicy eh. Okay, so kat sini kita nampak budak-budak main pasir. Ini bukan pasir, macam lumpur ada ni. Sorry, lalu sikit. Okay, jom kita pergi sana. Awan dia cantik tau. Kalau kau marah ku bujuk, ku gak mau kau merajuk. Kita bujuk dan love you, mana balas I love you tuh. Bilang mama mantu kita sesiap, tak sesiap, tak sesiap kasih tuh. Bilang mama mantu, tak sesiap kasih tuh. Mau minta restu.